Hai hai hai, bertemu kita kembali di dalam channel Abang Gamer 99. Kali ini kita ubah sedikit kepada real life game Anime Con di Paradigm Mall, JB. Okay, that will need to be portrayed by the contestant later. Okay, so maybe we'll show a simple show by Mr. Donnie Fontaine. Okay, so he will be portraying Kamen Rider Black RX Heishin. You can go for it. Kamen Rider, as you say. Okay, and for Mr. Solini, portraying Akito. Contestant later. Okay? So can we give another round of applause for the judges? Oh. Alright, so I'll meet you. Kali ni abang tersempak di sini mengikuti anime face. Kat sini ada pelbagai anime daripada Kamen Rider, Genshin Impact, Lucius ya, something. Batu daripada Naruto, Spy X Family, Nightmare, apa tu, dan apa tu, King of Master. Ha. Ada berbagai lagi lah kat sini. Mereka yang memperagakan anime punya kostum ni, cosplay ni, memang kreatif. Dia orang buat, dia orang sanggup beli, sanggup buat baju pakaian-pakaian ni untuk masuk event. Oh, abang selut lah diorang. Siapa yang berminat kepada anime, bolehlah join nanti dia punya event yang akan datang. Boleh beli dekat online toko ataupun buat sendiri percantik. Lepas tu boleh masuk event-event ni. Setahun sekali adanya. Di KL ada, di JB pun ada. Anime ni berlangsung dalam 3 hari, 6 hari. 3 hari pertama, 3 hari bulan lepas dan 3 hari bulan ni. Abang pergi tarik dan tengah-tengah lah. Masa cuti. Okay, kalau berminat, jangan lupa like, comment and subscribe channel Abang Gamer 99. Terima kasih.